itu dia punya did ya. Yeah. Didduhu lawan dia opposite daripada takabbur adalah tawadhu merendah diri. Ha kaedah ulama lil asya bagi sesuatu itu ada didduhu ada lawan dia. Bila kita cerita tentang didduhu akan tabinul asya akan jelaslah sesuatu perkara tadi. Sebab itulah kalau kita mengaji sifat 20 kan Sifat yang pertama kita sebut Allah wujud. Lawan dia apa? Adam. Tak ada. Ada lawan tak ada. Qidam. Lawan dia hadis baru. Faham tak tuan-tuan? Kena ada lawan dia. Sebab apa? Ha. Lil adda. Bagi apa itu lil asyak bagi sesuatu tu bila kita cerita dia punya did dia lawan dia opposite dia akan jelaslah dia tu sendiri cerita kita nak cerita tentang siang nak cerita tentang malam, kita cerita tentang siang. Kan? Kita nak cerita tentang sejuk ataupun panas, cerita tentang sejuk. Ha, Allah Ta'ala, tarikah ataupun uslu Allah Ta'ala pun, dia sebut begitu. Wa'budullah. Ha, Wa'budullah. Sembahlah Allah. Jangan sembah. Apa? Jangan sembah selain daripada Allah. Ataupun ayat lain Allah Ta'ala sebut wa 'ala Allah wa tawakkal 'ala al-hayyil la yamut dan bertawakkallah kepada Allah Allah yang mana zat yang hay zat yang hidup kalau kita kira zat yang hidup kita dah faham dah tapi Allah Taala nak bagi jelas lagi zat yang mah hidup wala yamut zat yang hidup tak mati itu uslub al-Quran hari-hari kita baca Fatihah kan inna siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim dah cukup dah kalau kira tu Jalan yang mana Engkau bagi nikmat ke atas mereka itu. Cukup dah. Tapi nak bagi jelas tadi. Siapa yang Allah, jalan orang yang Allah Ta'ala bagi nikmat ke atas mereka itu. Wairil marzubi alaihim. Bukan jalan orang yang kamu mengkai. Walab dalin. Bukan jalan orang yang kamu sesatkan. Jadi jelas lah. Jadi sini juga bila dia sebut tentang apa takabur. Lawan dia apa? Tawabok. Maka dia kata. Dan seperti adalah membesarkan diri itu kelakuan yang dicela. Demikian juga sebaliknya adalah merendah diri tawaduk itu kelakuan yang dipuji. Kalau tadi tercela, maka sekarang tawaduk itu adalah mahmudah yang dipuji. Oleh syarak. jadi kita nak ambil yang dicela ke yang dipuji? Sudah tentu kita nak ambil yang dipuji. Hmm. Kerana, kenapa yang dipuji? Kerana sabda Rasulullah SAW. Ha, Nabi bersabda, Parahu Muslim Al-Abiy huwa radhiyallahu. Ma zadallahu 'abdan bi'afwin illa 'izzan wa ma tawada'a ahadun lillah illa rafa'ahullahu. Artinya tiada menambah oleh Allah akan hamba dengan sebab memaafkan kesalahan orang lain melainkan akan kemuliaan. Bila kita maafkan kesalahan orang lain, orang yang paling dekat dengan kehidupan kita, isteri kita, anak-anak kita, kita cepat memaafkan kesalahan mereka, tidaklah Allah Ta'ala tambahkan melainkan izzan kemuliaan. Bila kita ha, cepat ataupun suka memaafkan kesalahan, kesilapan orang lain, Allah akan tambah apa? Izzah. Kemuliaan. Dan sambungannya lagi. وَمَا تَوَىٰ ضَعَىٰ أَحَدٌ إِلَّا إِلَّا رَفَعَهُ اللَّهُ Dan tidaklah. Dan tiada merendah diri oleh seseorang kerana Allah. Kalau satu orang itu rendah diri, tawaduk demi kerana Allah. Bukan kerana nak masyur, bukan kerana nak dipuji. Tapi kerana Allah. Melainkan meninggikan akan dia oleh Allah. Rafa'ahullah. Allah Ta'ala akan angkat darjah dia. Allah akan angkat kedudukan dia. Sebab itu. Kan, kita tengok. Selalunya orang yang diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala ni kita perhatikan diri dia ni orang yang jenis low profile. Orang ni low profile, orang yang tawaduk, orang yang merendah diri. Dalam hadis lain Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, "Man tawada' lillah rafa'ahu Allah." siapa yang tawaduk demi kerana Allah, Allah akan angkat dia. Allah akan angkat kedudukan, pangkat, darjah kemuliaan dia. Dan kita perhati kalau tanah ni, tanah di tempat tinggi, bukit dan sebagainya, kalau turun hujan, salji dan sebagainya, Hujan tak ada, boleh menempak tak atas bukit? Bukit curam macam tu. Tak boleh. Tapi kalau tanah rendah, tanah lereng rendah macam tu, maka segala hujan yang turun, segala benda yang turun, semua akan sekali dah mengalir pergi ke bawah tu. Akan terhimpunlah. Begitulah. Hati orang yang rendah diri ni, bila turunnya rahmat Allah, ilmu Allah, berkat, maka dia akan terhimpun di tanah yang rendah. Hati yang rendah. Tapi kalau hati dia tak kabur sentiasa, aku hebat, aku tinggi, aku mulia, Bagaimana akan singgahnya rahmat, barakah, faiz daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah Allah ta'ala bagi sifat yang mulia ini kepada kita dan suruh umat Nabi SAW. Maka, dia kata, dan tiada merindah diri oleh seorang kerana Allah ta'ala malaikat meninggikan diri oleh Allah. Dan sabda Rasulullah SAW, Man tarakal libasa tawadu'an lillahi ta'ala wa huwa yaqdiru alaihi. Dah Allah yawmal qiyamati ala ru'usil khalaiqi hatta yughayirahu min ayyi hulalil iman sha'a yalbasuha Artinya barang siapa meninggalkan ia-ia barang siapa tadi akan memakai pakaian yang elok kerana merendah diri kerana Allah Taala kan dia boleh pakai hebat-hebat mahal-mahal tapi dia pakai pakai yang biasa-biasa saja dia tinggalkan pakaian yang elok kerana merendah diri. Tempat majlis dia pergi tu orang biasa-biasa saja. Ha, kalau dia pergi dengan suk yang masya Allah suk diraja, pakaian diraja pergi tempat orang yang biasa-biasa, ha, akan timbul takabur dalam hati. Lalu dia mengelakkan untuk memakai pakaian yang elok kerana merendah diri kerana Allah Ta'ala pada ketika kuasa ia tanya sedangkan dia ada mampu, sedangkan dia ada duit, sedangkan dia ada kudera untuk pakai yang lebih daripada itu. Kerana Allah Ta'ala pada ketika kuasa ia atasnya. Nus caya menyeru akan dia oleh Allah Ta'ala pada hari kiamat. Ini pada hari kiamat nanti orang yang macam ni meninggalkan pakaian yang lebih. Kerana sifat tawaduk yang ada pada diri. Pada hari kiamat nanti Allah akan seru dia. Pada hari kiamat atas kepala sekalian makhluk. Ah, ha. nanti dia akan terang apa maksud atas kepala sekalian makhluk. Memberi pilih ia daripada. Alhamdulillah yani atas kepala sekian makhluk yakni Allah taala akan masyhurkan dia, iktirafkan dia, acknowledge akan dia bawa orang ni di depan orang ramai nanti. Lalu Allah taala bagi option kepada dia bagi pilih ia daripada barang mana segala hillah iman menghendaki ia memakai, ia akan dia. Allah bagi pakaian iman. Dari kiamat tadi nanti Allah taala bagi pakaian iman. Tak tahu lah apa maksud pakaian iman itu adalah pakaian betul seperti yang kita pakai ini ataupun pakaian iman itu analogi kepada satu darjah kebesaran maka Allah bagi pilih dia untuk dia pakai mana satu hilalil hulalil iman pakaian iman pada hari kiamat nanti syaa mana saja yang dia nak pilih seolah-olah pakaian iman banyak-banyak jenis dia pilih salah satu dia nak pakai mana boleh yalbasuha yang dia mau-mau makainya pada hari tersebut Dikehendaki kehendaki dengan menyeru atas kepala, kepala sekalian makhluk. Yang dikatakan Allah Ta'ala seru di atas kepala sekalian makhluk itu maksud apa? Bahawa memasyhurkan akan dia oleh Allah Ta'ala antara, antara sekalian manusia. Yang ini Allah Ta'ala memasyhurkan dia. Ini fulan dan fulan adalah orang yang tawaduk. Allah Ta'ala akan perkenalkan dia, memasyhurkan dia. Ha, seperti mana atas dunia hari ini. Orang, Ha, mana Allah satu orang tadi akan dimasyhurkan dengan pangkat Tan Sri Datuk dan sebagainya. Begitulah. Ha, di akhirat nanti, ha, kita walaupun tak dapat Datuk di atas dunia ni, mudah-mudahan dapat Datuk di akhirat nanti akan dapat pakai pakaian i iman. Atas dunia ni paling kurang dapat Datuk lah. Datuk bila dapat cucu nanti Datuk juga. Nanti Datuk lain. And. Jadi dia akan diseru di atas kalian makhluk. Bahawa memasyurkan akan dia oleh Allah Ta'ala antara segala manusia dan mari megah-megah Allah Taala dengan dia. Allah bangga dengan dia. Dan makna hullah itu ha, makna hullah itu adalah dua helai kain baharu, yakni selendang dan kain yang dipakai di pinggan. Ah ha, dua helah tadi itulah yang hadis mula-mula tadi kan kata ridak dan yang kedua adalah izar, pakaian. Ia kain. Selendang dan kain. Ha, masuk hulalul iman di situ. Adalah Allah Ta'ala bagi selendang iman dan kain iman. Itu maksudnya.